Aku kena scam. Hai, nama saya Norman. Selamat datang ke Norm Lab. Ni adalah tempat saya sharekan tips and tricks berkenaan dengan teknologi. Hari ini merupakan we call it sebagai episod atau vlog yang kedua. Vlog yang kedua berkenaan dengan teknologi. Okay guys, let me just pasang kita punya lighting sikit, bagi nampak cerah. So guys, hari ni saya nak cerita berkenaan dengan vlog for our second vlog kan. I nak cerita dengan you all berkenaan dengan aku kena scam ke? Aku kena scam sebab kebanyakan nowadays you guys kan beli barang secara online. So bila kita beli barang secara online, kadang-kadang orang yang kena scam is mungkin dari segi dia punya transfer duit secara online ke, orang tu tipu dengan barang dia. Okay, ni adalah one more cara. Sebenarnya you all kena be careful berkenaan dengan cara orang sekarang dah mula pandai lah benda-benda pasal scam ni. So contoh ni, maksudnya bila kita beli barang, contoh kalau kita beli barang secara online, kita akan dapat dia punya barang tu. Tetapi what do you do? Contoh barang tu dah dapat dah, kita dah excited, kita dah buka dah semua, everything, wow, best. So what do we do dengan benda yang plastik ni? So benda yang plastik ni saya nak tutup dulu sebab ada informasi. Sebab the reason is sekarang ni ramai all these scammers ni, apa dia akan buat, dia akan kutip balik, we call it sebagai, dia akan kutip balik the order details yang telah kita order. So kadang-kadang bila kita dah beli dah barang, kita ambil ni, kita terus buang. Especially kalau you guys duduk kondo kan, lagi bahaya untuk pandangan I lah. So kita akan buang. Lepas tu what these scammers akan buat adalah, dia dah pandai dah, dia nampak dia adalah kita punya keterangan atau kita punya details. Maksudnya kita punya details is sebab dalam kita punya, we call it sebagai kita punya sender details dengan receiver details tu, dah ada dah nama kita, nombor telefon dan juga alamat. So what these scammers do, they can do lah. So dia dah nampak nama kita, oh normal, dia punya nombor telefon, dia punya alamat dah ada, dia call. Encik, saya daripada this. Sebenarnya nama encik adalah ni, adakah nombor telefon you macam ni, adakah alamat you betul ke tak? Lepas tu dia dah mulalah dia punya scam tu, dia nak scam you guys. So selalu ni I always advise lah kepada kawan-kawan I semua, okay, is the first thing is, of course lah, bila kita dah dapat barang, everything semua dah okay, adalah make sure you dispose off atau kita nak buang benda ni adalah secara, we call it, cara yang betul lah. Okay, cara yang pertama adalah, kalau nak cara yang susah, you boleh ambil gunting, lepas tu kita potong-potong, lepas tu kita buang. Atau cara yang kedua paling senang is, what I'll do is, I dah ada marker yang ada kat sini, akan colour lah on top of all dia punya details dia. Kita colour je, tutup semua everything supaya dia dah tak dapat dah all dia punya details daripada kita punya tempat. Sebab kadang-kadang dia akan conteng lah dia kita punya alamat dan sebagainya, dia punya lokasi, area dan sebagainya. So make sure you all dah delete dah everything. Supaya macam contoh lah, kalau you ada marker, permanent marker ke apa ke, you dah delete. Supaya bila kita buang tu, these scammers ni dia tak boleh jumpa lah di kita punya details dan sebagainya. Okay, so saya rasa this is antara we call it sebagai benda, we call it sebagai preventif lah. Preventif daripada tak pasal-pasal nanti kena kan. Tak pasal-pasal nanti kena scam dengan orang ke apa ke. Macam mana dia dapat nombor telefon I ni? Macam mana dia dapat I punya details ni? Kadang-kadang as simple as benda-benda macam ni. Okay guys, so itu sajalah we call it sebagai vlog atau tema pada hari ni for episod yang kedua. Jangan lupa untuk like dan subscribe pada channel saya dan juga komen pada video di bawah. Kita akan jumpa di episod yang lain. Thanks guys.